laporan kecaknaan penggunaan ubat batuk, Fat dalam kata nak mengetahui sangat ni, sebab saya rasa ramai yang tak tahu. Saya rasa kita batuk sikit je beli ubat kat farmasi lah kan. Padahal dia tak tahu dia jangkitan virus ke bakteria ke, itu yang risau. Ada juga setengah daripada kita yang mungkin kalau batuk tu yang macam alah tak apa, batuk sikit je kan. Betul, tak ambil ubat. Kalau yang ambil ubat macam Sofia pergi farmasi okey lagi. Ini yang macam tak ambil ubat langsung. Tak apalah, esok okey lah. Itu saya. Tapi alhamdulillah lah, ada okey, ada tak okey kan. Tapi apa yang kita nak fokuskan dekat sini, sebenarnya kalau kita ambil ubat batuk ni, kalau lama kelamaan ada risikonya juga. Betul. Secara berlebihan. Lalu kalau kita jenis ambil yang satu ubat tu, kita expect boleh hilangkan segala batuk, itu salah lah sebenarnya. Kita kena mengetahui apakah jenis batuk yang kita ada. Kita terus bersama dengan pakar kita hari ini lah, Puan Siti Hawa Muhammad Nur, Pegawai Farmasi Cawangan Penggunaan Ubat Berkualiti, Bahagian Amalan dan Perkembangan Farmasi KKM. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih sebab menjemput saya. Terima kasih sudi meluangkan masa. Mungkin kita nak mulakanlah dulu kan tentang persoalan di sini. Mungkin antara kesilapan yang biasanya dilakukan oleh orang ramai bila kita berdepan dengan situasi batuk. Okey. Sebelum tu kita kena tahu dululah batuk ni apa jenisnya, sebab kalau kita pakai makan je ubat, kita tak tahu pun kita ni batuk apa sebenarnya. Ini boleh membawa kepada ketidakkeberkesanan ubat lah. Batuk ada dua. Ini basic lah. Pertama sekali batuk yang kering, batuk yang tak ada kahak. Batuk yang tak ada kahak ni bila kita batuk memang perit tekak. Batuk yang kedua adalah batuk produktif. Orang kata batuk yang berkahak, batuk basah. Batuk-batuk sikit ada gelema. Orang Kedah panggil gelema. Oh, gelema. Orang Kedah panggil gelema. Kita rasa macam ada benda gelema. Orang Kedah panggil gelema, dia rasa macam dah terkeluar. Dia rasa sesuatu, dia ada kahak di dalam. Jadi sebenarnya penting untuk pesakit mengetahui apa jenis batuk yang dialami oleh mereka lah. Tapi kalau misalnya kata ya batuk kering tu sakit juga apa? Aduh. Saya pernah kena bronkitis dekat 2 bulan. Batuk kering yang memang saya rasa makan ubat dekat farmasi dan jumpa doktor pun sangat-sangat susah untuk dihilangkan. Tapi hakikatnya kan ramai yang macam tak nak jumpa doktor. Betul. Okey, tadi Sophia dah cakap berkenaan dengan ubat kan. Dah makan, dah minum ubat tu tak elok lagi. Dia mengurangkan simptom tetapi dia berkesan berpanjangan. Jadi kita tanya dekat Puan sendirilah. Jenis-jenis ubat ni kita kena tahu juga bergantung kepada jenis-jenis batuk. Jadi boleh terangkan tentang jenis-jenis ubat ni pula. Macam tadi Fadila cakap, ada yang tak makan ubat langsung kan. Kena faham bahawa sebenarnya batuk ni merupakan mekanisme tubuh badan kita yang bertindak secara semula jadi untuk keluarkan benda-benda asing. Kalau macam ada kawan saya, dia makan kan macam tersedak biji jagung, dia akan batuk-batuk untuk keluarkan benda tu. Itu analogi yang paling mudah lah. Kalau ada kuman, ada benda asing, ada habuk, smoker hisap rokok kan. Jadi paru-paru tu ada asap rokok. Jadi itu boleh trigger badan kita punya refleks untuk batuk, untuk keluarkan batuk tersebut. In term of ubat pula, macam kita sebut tadi, batuk yang berkahak akan memerlukan ubat-ubat yang berlainan jenis. Antaranya adalah expectorant. Expectorant ni ubat untuk mengeluarkan batuk. Maksudnya dia akan cairkan kahak dan dia akan memaksa badan untuk batuk dan keluarkan kahak tersebut. Expectorant. And then kita ada mucolytic juga. Mucolytic ni dia mencairkan kahak, dia buat kahak jadi tak likat sangat, lebih cair supaya mudah dikeluarkan. Antara ubat-ubatnya adalah bromhexin, acetylcysteine, itu yang untuk batuk berkahak lah. Untuk batuk yang kering pula kita ada antitasif. Antitasif ni terminologi sikitlah. Antitasif ni dia menahan batuk, menahan kita daripada batuk. Jadi kalau orang yang mempunyai batuk berkahak, makan ubat antitasif, kahak tu akan tidak dapat dikeluarkan lah, sebab ubat itu berperanan untuk menahan daripada batuk, mengurangkan kekerapan batuk dan memudahkan bernafas. Itu hakikat dia sebenarnya, Fad. Dia ada fungsi yang berbeza. Tapi kita pergi farmasi ni, okey, ubat batuk. Cakap ubat batuk apa pun tak tahu. Dan Puan, bila saya ke farmasi kan, ini untuk kita mengenali ubat dengan lebih lanjut lah. Ada ubat yang kalau kita tengok bahan dia, dia berunsurkan macam ubat lah, nama-nama ubat dan sebagainya. Tapi ada juga yang berdasarkan herba. Jadi herba dan juga yang ubat-ubat. Perbezaannya apa? Okey, perbezaannya untuk ubat-ubatan ubat yang kita ketahui lah nama-namanya yang kalau saya sebut fancy scientific. Guaifenesin, dextromethorphan, diphenhydramine. Ini adalah ubat-ubat yang telah melalui ujian dan data-data klinikal yang kita tahu, okey, ubat ini mekanisme dia dan ini adalah data-data berkenaan keberkesanan dan sebagainya lah. Manakala ubat-ubatan herba pula tidak memerlukan preskripsi daripada doktor dan boleh dibeli di farmasi. Memang ubat herba boleh menyembuhkan dan membantu untuk melegakan batuk. Antaranya adalah contohnya IV leaf extract.
Tapi pastikan anda membeli ubat-ubatan ataupun ubat-ubatan herba ni di premis yang legit lah di farmasi, dan pastikan produk tersebut berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Malaysia. Yang kita risau ni bila orang beli produk-produk di atas talian yang kita tak tahu sama ada berdaftar ataupun tidak. Entah-entah produk itu disonglap, diseludup masuk. Jadi caranya ada dua. Pertama sekali, pastikan ubat tersebut berdaftar, dia ada nombor pendaftaran Kementerian Kesihatan Malaysia. Start daripada MAL. Yang kedua, pastikan ada pelekat keselamatan hologram. Ada dua ni, produk itu berdaftar dengan KKM. Dan satu lagi mungkin perlu ada surat preskripsi juga daripada doktor kan. Baru kita tahu. Ni batuk juga batuk ni. Tak, kebanyakan ubat-ubat batuk sebenarnya boleh diperolehi over the counter. Maksudnya tidak memerlukan preskripsi daripada doktor. Dan boleh datang ke kaunter dan beli sajalah. Senanglah kan. Tapi tadi tak pergi kat kedai runcit kan. Kadang-kadang bukan farmasi tau. Kedai runcit pun ada jual ubat-ubat yang macam tak pernah tengok tau Fat. Selamat ke tak selamat itulah dia. Kadang-kadang kita risau juga, tapi macam Puan katakan tadi, kena lihat pendaftaran. Dua perkara tadi lah. Okey, kita nak tahu juga sebab penonton Malaysia hari ini terdiri daripada lapisan umur yang berbeza-beza. Mungkin ada dari kita yang mempunyai anak kecil. Sebab tadi doktor ada kata tentang batuk ni, kita ada ubat-ubat, jenis-jenis ubat yang boleh mengeluarkan kahak, kita mengeluarkan batuk dan sebagainya. Tapi mungkin ada anak-anak kecil ni yang tak pandai nak keluarkan kahak, tak pandai nak batuk dan sebagainya. Adakah dengan pemakanan ubat ni boleh mereka mengeluarkan kahak dengan menerusi kaedah yang lain seperti pembuangan najis dan sebagainya? Okey. Baik, ini sangat penting sebab kanak-kanak ataupun bayi di bawah usia 2 tahun tak boleh ambil ubat batuk. Sebab ini boleh membahayakan dan boleh menyebabkan masalah pernafasan. Jadi bila kadang-kadang kan bila pesakit ataupun ibu bapa pesakit baby kan datang bawa anak, kata anak batuk, kita nak ubat juga, Tak boleh, sebab bila kita bagi ubat, it's always benefit outweigh the risk. Kebaikan, manfaat melebihi daripada risiko. Jadi apa yang saya boleh cadangkan untuk parents ataupun ibu bapa di luar sana, bila anak ada masalah kan, boleh dapatkan normal saline. Normal saline ubat garam di farmasi lah, ubat garam yang saline. Normal saline. Ada yang dalam bentuk titisan. Kalau pernah tengok ada satu brand tu, kita picit, masukkan dalam lubang hidung, picit di sebelah, hinguskan keluar di sebelah lagi satu. Ataupun boleh juga buat inhalation. Air yang suam, kepala baby kan, cover dengan tuala supaya baby boleh, anak-anak kita boleh hidu dan itu akan boleh mencairkan kahak lah. Wap air itu boleh mencairkan. Kadang-kadang dekat wap air tu letak herba juga. Kan. Tapi kena berhati-hatilah. Betul. Okey, Puan, ada juga kan sebenarnya yang kita fikirkan di sini termasuk kesan sampingan bila kita ambil ubat batuk ni. Kita kadang tak baca, dah batuk-batuk kita makan je ubat tu sesuka hati bila-bila masa. Jadi kesan jangka masa panjang ataupun apakah yang boleh berlaku kat kita kalau kita tak jaga dos pengambilan ubat batuk ni? Secara umumnya pengambilan ubat batuk ni adalah selamat kalau mengikut dos yang telah ditetapkan. Bila kita sebut tentang kesan sampingan, kita akan sebut tentang 2 perkara lah. Kesan sampingan biasa yang mungkin terjadi dalam 1 ke 10% ataupun kesan sampingan yang lebih serius, less than 0.1% possibility untuk terjadilah. Jadi kesan yang biasa boleh jadi diingini ataupun tidak diingini. Contohnya macam mengantuk. Kalau saya demam, saya batuk, saya nak tidur supaya badan boleh berehat, dah bangun dah tak batuk. Tapi ada orang yang dia batuk tapi dia nak kerja. Jadi kena tahu. Contohnya macam pemandu lori kan, tak boleh makan ubat batuk, yang mengantuk lah sebelum drive. Bahaya. Jadi mengantuk, pening kepala, rasa badan penat, tak selesa, itu antara kesan biasa untuk ubat batuk. Tapi kalau kesan yang luar biasa pula, ini sangat-sangat jarang berlaku. Tapi kalau terjadi, mungkin boleh menyebabkan kesan pada saraf yang contohnya tangan rasa shaking sikit, kesan pada sistem gastrointestinal, rasa mual, loya, sakit perut dan sebagainya. Tadi Puan ada sentuh berkaitan dengan ubat batuk ni boleh menyebabkan mata kita mengantuk dan sebagainya. Dan ada juga yang mengambil pendekatan, tak ada batuk pun. Tapi mereka memang dah jadi addicted, dah macam lain tu. Dah rasa macam best, sedap pula minum. Sebab ada dari kita kan, Puan. Jadi apa kesannya pula kalau ambil ubat batuk, tak batuk secara harian ni? Jadi bila pengguna mengambil ubat batuk, tak batuk. Contohnya macam tak boleh tidur. Betul, tak boleh tidur. Nak tidur tapi tak boleh tidur. Makan ubat tidur, ubat batuk yang mengantuk ni kan. Dia hanya akan mendapat kesan sampingan. Tiada manfaat lain. Jadi applicable lah apa yang kita cakap tentang kesan sampingan untuk orang yang batuk ini dan juga kesan sampingan untuk orang yang tidak batuk. Cumanya bila tiada manfaat, dia hanya akan dapat kesan sampingan sajalah. Ada kesan sampingan. Kita kena tahu juga kesan memang boleh tidur. Memanglah. Kan? Betul. Jadi kalau kita berusaha dengan anak kita ni, anak-anak kecil ni, janganlah kita main dengan dos ubatannya. Puan, nasihat terakhir untuk para penonton Malaysia hari ini tentang pengambilan ubat batuk ni. Okey. Sebenarnya ini terpakai kepada semua pengambilan ubat-ubatan. Pastikan anda mengambil ubat mengikut nasihat doktor ataupun ahli farmasi. Simpan ubat di tempat yang selamat dan tempat yang betul, jauh daripada capaian kanak-kanak, dan pastikan anda membaca label pada
bungkusan asal ubat tersebut supaya anda tahu cara nak menyimpan dan cara nak menggunakan. Sebarang soalan boleh call Pusat Panggilan Farmasi Kebangsaan, talian bebas tu 1800 886722. Okey, tapi sebelum tu sikit lagi, nak letak ubat batuk tu yang sesuai dekat mana? Dalam peti ais ke? Suhu bilik? Jauh daripada suhu bilik, ada ubat yang perlu di dalam peti sejuk, ada yang tak perlu. Jadi baca, sebaiknya di tempat yang kering, jauh daripada sumber haba ataupun sumber cahaya. Jangan simpan dalam kereta, bahaya. Simpan di almari yang kering, jauh daripada cabayan kanak-kanak. Almari atas lah. Okey, itu antara peringatan kita dah tahu sebenarnya. Kita tahu sebenarnya, tapi janganlah kita sewenang-wenangnya tak mengikuti arahan yang tertera di botol. Betul. Tapi yang ubat batuk paling penting sekarang ni, kalau ada batuk, perlu jumpa doktor lah. Itu penting. Tapi kata orang tu apa, perkara pertama yang kita lakukan, kena dapatkan ubat batuk tu. Tak kira lah sama dekat farmasi ke ataupun jumpa dengan doktor. Kalau tak baik juga batuk, jumpalah dengan doktor. Preskripsi itu penting.